Okay, pada malam ini kita telah melakukan serbuan tempat ataupun premis perjudian, di mana dalam serbuan ini kita telah menangkap seramai 12 orang. 8 daripadanya merupakan warga asing yang kita syaki kesemua tangkapan ini telah menjalankan aktiviti dan juga permainan perjudian. Jadi kita merampas 4 monitor CPU yang mengandungi unsur perjudian dan 2 menggunakan projector. So ini merupakan serbuan pertama kita di tempat ini, dan hasil siasatan awal juga, premis ini telah beroperasi lebih kurang sebulan yang lepas. Jadi kita akan terus menggiatkan operasi bagi mempantras lah aktiviti perjudian di daerah Dang Wangi ini. So kesemua mereka yang kita tahan ini akan kita ambil reman dan juga akan kita jalankan siasatan lanjut bagi memastikan dalam sebenar yang terlibat dalam penganjuran aktiviti perjudian ini.